Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nampaknya seramai 125 orang peserta daripada pelbagai usia dan peringkat pengalaman telah pun berkumpul pada Dewan yang mulia ini, iaitu Dewan UTM yang terletaknya di Skudai, Johor. Nampaknya Raja Abdullah sedang membuat rakaman kepada sedara ataupun Encik Hashim, yang saya difahamkan dia datang daripada Permatang Pau. Jadi selamat datang ke Kayuhan Trans Satu Malaysia, yang mana kayuhan ni akan bermula bila-bila masa dari sekarang, dan saya difahamkan kayuhan akan bermula jam tepat 10 pagi, iaitu 5 Februari 2012, dan akan berakhir di Kuala Perlis. Dan bolehkah saya tahu, dan apakah tujuan Encik Hashim buat kayuhan pada pagi ini, apakah tujuan yang sebenarnya? Hashim Mat Zain daripada Pulau Pinang. Saya bercita-cita sangat semenjak saya menceburi bidang kayuhan ni, benda-benda gerek ni, untuk apa nama membuat perjalanan daripada sempadan Siam sehingga ke Johor. Apabila saya dapat tahu yang UTM menganjurkan jembori daripada Johor ke Perlis, saya terus menangkap peluang ini untuk mendapatkan cita-cita saya. Bolehkah Encik Hashim tunjukkan apakah jenis basikal yang digunakan untuk kayuhan selama 10 hari ini? Bolehkah tunjukkan basikal tu? Inilah basikal saya. Kelihatan dalam rakaman ini adalah basikal buatan Giant yang merupakan basikal mountain bike. Dan berapa harga yang diberi di dalam ringgit Malaysia? Cuma RM3,000 saja. RM3,000 saja. Tetapi basikal, harga, nilai basikal tidak menjadi kunci utama kita punya kayu. Dia punya orang dia, yang semangat dia tu. Semangat orang yang kayu tu lebih mustahak daripada nilai basikal. Jadi saya boleh saya tahu usia Cik Hashim? Berapa ke usia Cik Hashim? Umur saya 55 tahun lebih. Seorang bekas bekas tentera udara di Raja Malaysia, telah pun bersara. Sekarang untuk menikmati hidup yang sisa-sisa ini, untuk menikmati kehidupan yang lebih positif. Saya bagi pihak jawatankuasa penganjur Trans Satu Malaysia UTM Skudai Johor sangat mengalu-alukan kehadiran Encik Hashim yang datangnya jauh, iaitu Permatang Pau, Pulau Pinang. Tahniah dan syabas diucapkan kerana anda telah melapangkan masa semata-mata untuk membuat kayuhan ini. Anda adalah hardcore rider. Thank you so much indeed. Thank you.